Okay, Assalamualaikum and good morning everyone. Boleh dengar suara saya ya? Okay, saya rasa saya dah meet dengan semua kelas untuk tutorial pertama dan Fitri saya dah meet dengan untuk tutorial 1 dan tutorial kedua. Saya tak post dekat dalam channel yang saya dah upload semua video revision set 3 yang kita dah bincang up to question 6. Okay, thank you hari ni. Boleh? Jannah, thank you Jannah, thank you Chun, thank you Putri, thank you Senekian, Sofia. Okay, so hari ni kita nak terus kepada soalan exam last year. Saya tak ambil soalan exam tahun 1920 sebab masa tu dia orang tak jadi exam sebab pandemik. Kesianlah dia orang waktu tu dah study habis semua, lepas tu tak jadi exam tu 1920 kita tak ada paper dia. Okay, untuk tahun 18, 19 dengan 17, 18 saya tak ambil paper tu sebab paper tu format dia lain. Dia format yang satu paper 2 jam setengah dan ada 2 paper masa tu. So awak adalah antara yang bertuah lah dapat matematik ni satu paper sahaja. Kenapa satu paper sahaja? Sebab PB awak dah tinggi 60%. Dan sebab awak dah buat UPS dan juga assignment. Kalau dulu PB dia orang 40% sahaja. So that's why dia ada 2 paper. So awak ada satu paper sahaja dan 6 sahaja topik yang masuk, bukan 10 lah macam yang dulu dia orang 2 paper tu sebab 5 topik dalam paper pertama, 5 topik dalam paper kedua. So format yang lain lah kalau awak tengok exam question untuk 17, 18 dengan 18, 19. So this is the latest one, 2020 and 2021. I hope we will get the same format. So kita go through every question in this paper. Kalau tak sempat saya habiskan hari ni, saya akan sambung esok dalam program score kita petang esok kan, hari Khamis petang. So anyway, saya akan go through quickly. So kalau ada part-part yang awak tidak faham ataupun yang memerlukan explanation yang lebih macam sebelum ni masa kita bincang revision set 3 tu, saya bukan setakat explain, saya ajar sekali balik lah. So saya takkan ajar sekali, saya hanya akan explain sahaja sedikit sebanyak dia punya solution, and then kita kalau tak faham awak boleh screenshot dan tanya saya. Okay, so tadi saya tunggu 5 minit baru 30 orang, so ni baru 40 orang, tak apalah kita teruskan dengan soalan yang pertama. Okay, dia ada 2 section, section A dengan section B. Section A kalau awak perasan ada 3 soalan. So ini arahan kepada calon macam biasalah, this is dui language, dui bahasa. Dui bahasa, so dia adalah okay, ataupun 3 angka bertia kalau dia tidak sebut apa-apa. So tengok tu. So these are the list of mathematical formula. Kalau awak ada perasan mana-mana formula yang salah, boleh bagi tahu saya. Okay, siap ada lagi question untuk circle. Semualah dia bagi basically. Nampak ni. Tak ingat formula skala vektor pun dia bagi. Tak ingat formula parabola, ellipse, circle pun dia bagi. Trapezoidal rule, Newton-Raphson. Binomial distribution. Okay, probability. Line and plane punya equation pun ada dekat sini. Okay, kita ada tadi binomial, siap ada formula untuk cari probability dia. Kita ada juga Poisson dan juga formula untuk cari probability dan juga normal. Macam mana daripada normal kita nak tukar kepada standard normal. Okay, basically semua dibagilah. Okay, kita teruskan kepada soalan yang pertama. Event X and Y are such that Px bar. So bila dia bagi Px bar, maksudnya kita tahu bahawa Px is equal to 3/7.
Okay, kita boleh buat, saya boleh buat number line kat sini. Kalau X dengan X bar. So, kalau X bar adalah 4/7. So, X is 3/7 lah. Sebab setiap satu cabang ni mesti total dia 1. And then dia kata Y given X bar. Y given X bar. Maksudnya X bar datang dulu. Maksudnya X bar yang terjadi dulu. Lepas tu baru Y. So, probability of Y given X bar adalah 2/3. Maksudnya probability of Y bar, Y prime, given X prime is equals to 1/3. As simple as that. So ini information yang pertama kita dah guna. Ini information yang kedua. Dan information yang seterusnya. Probability of Y bar given X. Y bar given X. So maksudnya X datang dulu. So Y prime. Ni Y. Okay. So dia bagi probability dia Y prime given X is equals to 4/5. So maksudnya komplement dia 1/5 lah. So awak mesti boleh dapatkan ini gambaran dalam bentuk Bayes theorem ni ataupun dalam bentuk tree diagram ni daripada probability kita. Sebab kita tak boleh lukis Venn diagram kalau dia bagi information macam ni, tapi kita boleh lukis tree diagram kalau dia bagi information macam ni. So nampak ada dua bahasa dekat sini. So tak faham yang bahasa Melayu, selalunya awak dah biasa dengan bahasa Inggeris, so selalunya kita tak tengoklah yang bahasa Melayu ni. So anyway, soalan suruh cari PY. So macam biasa, awak pun tahu macam mana nak cari PY. So kita tengok yang hujung dia Y. So PY is equals to 3/7 times 1/5. This one. Dengan ataupun dia juga boleh jadi 4/7 times 2/3. So jawapan yang awak sepatutnya dapat 7/15. Okay, ini soalan yang A. Hence, dia kata find probability of X union Y. So remember the formula is probability of X plus probability of Y minus probability of X intersect Y. So kita ada kat sini probability of X 3/7. Probability of Y kita dah dapat dekat atas sebab soalan ni guna hence. Bila dia sebut hence, maksudnya kita kena guna jawapan yang sebelumnya, which is jawapan kita 7/15 minus probability of X intersect dengan Y. X intersect dengan Y adalah 3/7 darab 1/5. Okay, so jawapan dia 17/21. So we are done with soalan probability 6 markah untuk soalan nombor 1. Okay, soalan yang kedua, kita move on to topik 9 pula. Awak nampak ni discrete random variable. So bila discrete saya kata buat table, tapi dia dah bagi table dekat awak. Cumanya table tu ada unknown R dengan S. Ada apa-apa masalah tolong letak kat komen ya. Then I will reply after this. Okay. Given the mean of X is 2/3, find the value of R and S. So kita tahu dia bagi dekat kita satu information, tapi kita tahu lagi satu information, which is the total probability must be equals to 1. So probability of X equals to X must be equals to 1, meaning that 1/15 plus 1/5 plus 1/3 plus R plus S must be equals to 1. So kat sini pun awak dah dapat satu markah bila awak samakan dia dengan 1. And then we can add them up. To simplify, you will get R plus S is equals to 2/5. So this is one equation.
So we have another equation that we can find using the information that the mean of x is 2 over 3, meaning that summation of x times its probability is equals to 2 over 3. So x darabkan dengan probability dia. So kita ada kat situ negative 2 over 15 plus negative r. 0 times 1 over 5 is 0. 1 times s is s. 2 times 1 over 3 is 2 over 3. So equals to 2 over 3. So this is our second equation that we found using the mean value. Okay, so kat sini kita dapat negative r plus s is equals to, you simplify, you will get 2 over 15. So ini adalah equation yang kedua. So what we gonna do is we do the simultaneous equation as we always do. So saya nak hapuskan r tu, kita boleh buat lah 1 plus 2. So kita dapat 2s is equals to 8 over 15. So we get s equals to 4 over 15 and r is equals to 2 over 15. So buat ini dapat 1 markah, buat ini dapat 1 markah. You try to find them using simultaneous equation, dapat 1 lagi markah. S 1 markah, R 1 markah. So total kat sini 5 markah. Ya. So semudah itu je. Nampak soalan discrete dia bagi kat kita. Mudah untuk section A ni. Hence, find probability of x less than or equals to 0. Since we have our table lengkap. So table kita tadi ada negative 2, negative 1, 0, 1 and 2. And its probability is 1 over 15. R tadi berapa? 2 over 15. 1 over 5. 4 over 15. And 1 over 3. So this is our total, our probability distribution table kita. So nak tahu betul ke tak nilai R dengan S, so tengok awak add up all this probability, dapat tak 1. So kalau dapat betul lah jawapan R dengan S tadi. So anyway, the question asks you to find probability X less than or equals to 0, meaning that dia nak probability of negative 2, negative 1 and 0. So you add up all these three, then you will get 2 over 5. This is the answer, 2 markah je. And variance. So variance dekat sini kita perlu mencari E X squared. So carilah E X squared. Macam mana nak cari E X squared? Negative 2 squared 4. 4 over 15 plus negative 1 squared is 1 times 2 over 15 plus 0 squared times 1 over 5, 0. 1 squared times 4 over 15 is 4 over 15 and 2 squared which is 4 over 3. Okay, so add up all this, you will get the Ex squared is equals to 2. So what is the variance of X? Variance of X adalah Ex squared minus Ex squared. Which is Ex squared kita 2. Ex dia dah bagi dekat atas tadi 2 over 3 squared. So you will get jawapan dia 14 over 9. So free je kita dapat 3 markah kat sini. 1, 2 dan 3 markah. Okay, 2 markah kat sini bila awak add up, lepas tu dapat jawapan. So dapat 2 markah. Ini dapat 3 markah. So very easy. Question 2, discrete random variable. So tak ada alasan lah kalau dia bagi discrete random variable, awak tak boleh nak jawab. Because discrete random variable is very easy. Okay, question 3. In the manufacture of commercial carpet, the number of small faults is a Poisson distribution at an average rate of 0.6 per 20 meter square area. So, bila dia bagi average rate untuk kerosakan karpet tu, so we are playing with space, bukan masa, bukan hari, bukan jam kan. Dia space. So the space is this 20 meter square area. So we have 0.6 lambda 0.6 kalau
20 meter squared. Okay, let's see the question. Find the probability that in a randomly selected 20 meter squared area of carpet, so we are using this lambda, Poisson 0.6. There is no small fault. So X adalah number of, so this is your X. Number of small fault. This is your X. So X is Poisson 0.6. So no small fault maksudnya X equals to 0. So we are finding the probability for X equals to 0. So you can just use your table, or since dia adalah equal, kita boleh terus guna formula which is e to the power of negative 0.6, 0.6 to the power of x, lambda to the power of x over x factorial. So you will get 0.5488. Very easy. Sebab apa? Masukkan dalam formula dan dapat jawapan yang betul. Dapat 2 markah. A new hotel has 100 rooms including 10 rooms on the ground floor. Each room has an area of 80 meters squared and has been carpeted using the same commercial carpet as described above. If a room is randomly chosen, determine the probability that the carpet in the room has at most 5 falls correct to 4 decimal places. At most. So paling banyak pun 5. So dekat sini kita dah tukar kita punya lambda. So kalau tadi lambda kita 0.6 untuk 24, berapa tadi? Untuk 20 meter square. Sekarang kita nak tengok area tu 80 meter square. So untuk sampai ke sini dia darab 4, meaning that lambda kita pun kita kena darab 4 juga. So as I said, jangan hilangkan kalkulator sekarang. This is your most valuable belongings. So 0.6 times 4 is 2.4. So our lambda here will be 2.4. So kalau tak suka guna X, boleh guna huruf lain lah, Y ke, untuk sebab lambda dia dah berubah. Kalau nak guna X juga pun boleh, tak ada masalah. Okay. Determine the probability that the carpet has at most. So ingat at most ni maksudnya maximum. So maximum kita nak probability of X less than or equals to 5. So kalau kita nak guna formula, saya kata awak kena kira daripada 0 tambah probability X sama dengan 1, X sama dengan 2, X sama dengan 3, X sama dengan 4, X sama dengan 5. Saya tak suka kira banyak-banyak sebab kalau saya kira banyak-banyak, saya suka buat careless mistake. So kita boleh je guna table. Tapi masalahnya table tak bagi bacaan less than. Table bagi bacaan more than. So nak cari probability of X less than or equals to 5, dia adalah 1 minus probability of X more than or equals to 6. Okay, probability of X more than or equals to 6. Yes, kita boleh baca daripada table Poisson lambda equals to 2.4. Saya cari lambda equals to 2.4. Saya jumpa dekat muka surat 12. Dan probability of X more than or equals to 6 adalah 0.0357. Meaning that here, we actually want to calculate 1 minus 0.0357. Saya kata check, double check your probability. Takut-takut tertinggal kosong ke, kan dah salah dah kat situ. So your answer would be 0.9643. 4 markah Masa awak cari the new probability, you will get, the new mean, you will get the marks. When you transfer this English language punya ayat, this English sentence to a mathematical sentence which is less than or equals to 5, you dapat markah lagi. And then when you try to solve your probability, kisahlah guna formula ke, guna table ke, so the orang kata cara paling cerdik kat sini adalah guna table lah.
you will get another marks, and giving the correct answer you will get another marks. So 4 marks dekat sini untuk satu soalan yang mudah. Awak jangan nampak soalan ni panjang. Ini soalan dui bahasa, bawah dia bahasa Melayu. So ini adalah soalan yang biasa sahaja kita jumpa dekat dalam tutorial. In fact, even easier. Hence, find the probability that exactly half of the number of room on the ground floor. So ingat, number of room in the ground floor tadi dia cakap ada 10. 10 rooms on the ground floor. So kalau dia sebut half, maksudnya kita nak 5 sahaja. We'll have perfect bit at most 5 small fault. So dekat sini kita akan guna binomial. Okay, saya gunakan yang lain binomial 10 sebab number of rooms dekat ground floor ada 10 and at most 5 folds. Nampak tak ni soalan ni hence. Dia soalan hence kita mesti guna probability dekat atas. Ini apa? Probability apa? Probability at most 5 small fault. So ini adalah probability of success untuk soalan kita dekat bawah ni. So dia bagi dekat kita binomial 10, n kita 10 dengan number of small faults ni adalah 5. So probability success dia 0.9643. So kita dah transfer ini dekat dalam distribution binomial. Okay, soalan dia suruh cari apa? Find the probability that exactly half of the number of rooms on the ground floor. Half of the number of room ni maksudnya 10 tadi dia nak 5 lah. So exactly 5 maksudnya dia nak equals to 5. So probability of X equals to 5 is equals to, so sebab kita punya probability of success kita sekarang at most 5 small faults ni tak ada dekat dalam binomial table, dan soalan pun bukannya soalan tu nak less than ke more than, dia nak equals to 5. So kita boleh terus guna formula. In case awak lupa formula untuk binomial, boleh tengok balik dekat dalam list of formula tu ataupun dalam statistical table pun ada. So 10C5 probability of success 0.9643 to the power of 5, and then dia punya Q is 0.0357, 1 tolak 0.9643 kuasa 5. So jawapan dia 0.00001218 ataupun 1.22 darab 10 kuasa negatif 5. Either one lah, betul. Okay, so ini adalah soalan yang hot. Most of student tak dapat jawab masa exam hari tu. Tapi at least kita dah tengok go through soalan ni. Bila dia guna hands, maksudnya mesti dia nak pakai information yang kita dah guna dekat atas tadi. So awak buat ini sahaja pun dah dapat 1 markah. Okay, and then bila awak guna binomial formula pun dapat 1 markah, and then jawapan dapat lagi 1 markah. So total 3 markah untuk soalan 3B2 ini. Okay, so saya kata dalam 10 soalan yang awak jumpa dalam kertas exam ni, bukannya 10 soalan tu susah. Tak mungkin. Okay, so dalam 10 soalan tu mungkin ada 1-2 soalan sahaja yang susah, yang lain sederhana dan mudah. So jangan awak anggap satu paper matematik ni susah. Semua susah. Tak. Contohnya macam nombor 3 ni. Soalan A, B1 dengan B2. So A senang, B1 senang, B2 je agak susah sedikit. Okay, tapi soalan nombor 2 tadi, discrete random variable, kita boleh jawab mudah. Semua soalan ni kita boleh jawab. Dan ini pun mungkin ada yang tak buat latihan, so dia tak tahu sebenarnya
macam mana nak dapatkan PY. So bila dia tak dapat PY dia salah. Maksudnya B pun dia salah lah, tapi dia masih lagi dapat working kalau PY yang dia cari tu tak apa-apa kat sini. Tapi PY yang dia salah tu dia gunakan untuk masukkan dalam formula ni. Formula ni takkanlah semua orang tak tahu lagi kan. Ini formula yang saya suruh awak hafal tu. So, masukkan dalam formula, walaupun Y dia salah, awak still dapat markah working. Tapi tak dapatlah markah jawapan. Okay, so ni nombor 1 ni kalau awak dah pernah selalu buat latihan topik 8, should be senang je buat. Ini kalau nombor 2 ni soalan diskrit ni, tak buat latihan pun, kalau masuk lecture pun faham pun, dia boleh terus buat lah soalan diskrit ni. Dan soalan nombor 3 ni pun, kalau awak sebelum ni duk elak-elak soalan topik 10, ini soalan Poisson ni senang. Soalan Poisson adalah soalan yang mudah dekat dalam topik 10 tersebut. So mungkin yang susah sakit adalah 3B2. Tak apa, yang ni awak KIV buat lepas yang lain ke, ataupun dapat ilham ke bila nampak perkataan hence ni. Okay. So jangan rasa semua soalan susah. Tidak. So kalau awak tengok soalan nombor 1, 2 dan 3 ni, soalan ini sahaja yang saya rasa agak ramai yang orang tidak jawab. Ini bukan saya cerita anggap assume tak. This is based on the statistic that we did. We analyse after the examination. So, tengok berapa orang yang boleh jawab dan tak boleh jawab. So anyway, kita teruskan kepada section B. Sekejap saya tengok komen, ada nak tanya apa-apa tak? Okey, kalau ada just telegram je. Kalau tak ada, kita teruskan. Saya pun tak faham kenapa 30 orang sahaja yang masuk dalam lecture kita hari ni. Alright, kita teruskan. Section B. Sekejap tanya. Kalau saya tak tulis statement, boleh. Boleh Tan, bila you use the binomial punya formula untuk dapatkan jawapan tu, dan you list all the information, dia sebenarnya dah included lah. Orang kata apa, kita panggil recovered. Kita orang guna perkataan recovered dalam exam. So better kita tunjukkan distribution tu. But then when we saw that you are using the binomial punya formula, we know that you are dealing with binomial, so we give the marks for recover. Macam tu. Okay, Tan? Okay, tengok ada lagi apa-apa soalan? Tak ada. Alright, so saya teruskan. Welcome. Okay, saya teruskan. Show that. Okay, so ini adalah soalan topik 3. So topik 3 ada Newton-Raphson, ada trapezoidal. Okay, show that the equation of ln x plus 3x equals to 6 has at least one real root in the interval 1 and 2. So kita kena let dulu, let fx. Fx must be equals to ln x plus 3x minus 6. Awak hanya susun sahaja. So kita nak tengok dia, nak show bahawa dia ada at least one real root in the interval of 1 and 2. So kita kena buat F1. Jangan differentiate ke apa. Kita tak perlu differentiate lagi. Just masukkan sahaja ln 1 plus 3 minus 6. You will get negative 3. And F2, you will get ln 2 plus 6 minus 6. You will get ln 2 lah. So ln 2 positif ke negatif? So check. Jangan lupa check dalam kalkulator. 0.693 kan? So satu positif, satu negatif. So awak pun tahu conclusion dia opposite signs. Mesti bagi tahu bahawa dia opposite sign.
Jangan main buat je lepas tu kata shown. Tak, awak kena explain sikit lah kenapa F1 dengan F2 has opposite sign. So, there has a, copy je balik ayat tu. Real root in the interval 1, 2. Okay, ayat dalam matematik ni tak susah pun. Okay. Salin je balik ni. Has at least one real root in the interval 1, 2. Macam tu. Okay, so dah senang. And then dia kata hence by using the Newton-Raphson method, so show that the iterative equation. So dalam ni pun ada formula untuk Newton-Raphson method kalau awak lupa. In fact dia dah bagi dah dekat sini. Show that the iterative equation of the root. Okay, dia tak suruh kita cari jawapan. Tapi dia suruh kita show bahawa this is the formula for our Newton-Raphson method. So ingat untuk formula Newton-Raphson method to get our x, it is x naught. To get our xn plus 1. Saya tuliskan formula dia kat awak. Ada kat atas tu, salin sahaja. X to the power of n minus f x n over f prime xn. Okay, tak percaya saya tunjuk kat awak dalam list of formula tu. Terang-terang dia dah bagi dekat kita formula ni. Saya cuma salin sahaja balik tadi kat dalam soalan kita. So, kalau kita nak x1, kita perlukan fx kita dan juga dia punya differentiation. So, differentiation untuk f prime x adalah ln x awak differentiate dapat 1 over x. Differentiate kalau integrate kita kena guna by pi. Tapi sebab kita nak differentiate, so kita tahu differentiation of fx adalah ln x adalah 1 over x. 3x differentiate dapat 3. Okay. So masukkanlah dalam kita punya formula Newton-Raphson untuk dapatkan x1. Kita akan pakai x naught as the initial value. It says here x naught is an initial value for our question here. Okay, minus fx kita adalah ln x naught plus 3 x naught minus 6 over 1 over x naught plus 3. Okay. Adakah ini sama macam yang dia suruh kita show tadi? Tidak. Sebab dia suruh kita show tadi, dia tak ada tolak-tolak macam ni. Maksudnya dia dah equate the denominator dan dia tak ada banyak lapisan fraction. So apa yang kita perlu buat sekarang adalah algebra kita sekarang. Ni. Solvekan dulu bawah ni. Simplifykan dia. Kita kena simplifykan dia. So saya dapat x naught minus ln x plus 3 x naught minus 6 over yang ni bila kita equate denominator kita dapat 1 plus 3 x naught over x naught. Okay, sekarang x naught kita boleh letak dekat atas. Sebabnya ni macam ni kita bahagi A over B over C. Maksudnya A bahagi B over C. Maksudnya A darab C over B. So tengok siapa yang boleh darab dengan A? A C over B. A C over B. So that's why daripada sini kita nampak kita boleh naikkan C tu ke atas, naikkan X naught tu ke atas. So bila naikkan X naught tu ke atas, saya akan dapat X naught minus X naught ln x naught plus 3x naught minus 6. Okay. Over 1 plus 3x naught. So dah nak dekat dah jawapan kita. Okay, yang ni dah satu fraction. Sekarang kita tak nak ada minus-minus macam ni. Kita nak equate dia punya denominator. So kita equate denominator lagi sekali dekat atas ni. Kita dapat x naught plus 3 x naught squared minus yang ni bila kita kembangkan kita dapat x naught ln x naught minus x naught darab 3x naught 3x naught squared plus
6x0. Ini bukan masalah topik 3, ini masalah algebra. Kita equate denominator untuk simplify dia sahaja. So, sekarang semua denominator dia dah 1 plus 3x0. Okay, so itu boleh potong. 6x0 tambah x0 dia akan jadi 7x0. So 7x0 plus minus x0 ln x0 over 1 plus 3x0. So adakah ini sama macam yang dia minta kat kita? Okey, hampir, tapi dia keluarkan x tu. So kita ada x0 7 minus ln x0 over 1 plus 3 x0. Okey. Okey, ini adalah x1 kita tadi. Sekejap saya kecilkan. Okey. Okey, saya ulang lagi sekali sebab dah panjang. Ini x1 tadi, kita pakai initial value kita x0. So masukkan, ini adalah formula Newton-Raphson sahaja. This is your fx, this is your f prime x, dia punya differentiation. Tapi bila kita tengok ini tak sama dengan macam soalan tu suruh show, sebab dia tak ada bertingkat-tingkat fraction dia ni, dengan dia dah tak ada minus ni, maksudnya jadi seketul sahaja. So apa yang kita buat, kita equate dulu denominator untuk beliau, ni yang dekat bawah ni. So bila kita equate denominator dia, x0 ni kita boleh ringkaskan bawa dia naik atas. So that's why x0 ni dia jadi dekat sini. So ini dah satu fraction. And then kita ada lagi x0 minus ni. So kita boleh darab dengan 1 plus 3x0 over 1 plus 3x0 untuk equate dia punya denominator. Sekarang kita dah equate dia punya denominator. Kita cuma perlu simplifykan sahaja kita punya numerator ni. Kita simplifykan dia. Bila kita simplifykan dia, dapatlah macam yang soalan tu nak. Ini untuk x1. Kita nak show untuk general. So, xn plus 1. Kalau x1 adalah x0, 7 minus ln x0 over 1 plus 3x0. So, xn plus 1 adalah xn 7 minus ln xn over 1 plus 3xn. And for the record, half of the student yang tak dapat jawab ni bukannya sebab dia tak tahu Newton-Raphson tu apa, tapi dia tak reti nak simplify. Ini bukannya awak belajar dekat matrik ni, awak belajar daripada tingkatan 2 lagi dah belajar dah algebra ni. Ya, yeah? So 6 markah dekat situ untuk kita showkan dia. Shown. And then the next question, soalan kedua. An ellipse passes through the point 0, -3. So dia bagi dekat kita ellipse, bukan circle. So dah alhamdulillah dah lega dah dekat sini bila nampak perkataan ellipse ni. Passes through the point 0, -3, 1, 0 and 2, -3. Find the equation of ellipse in standard form. Hence determine the center and vertices of the ellipse. Okay, kenapa dia bagi 3 information dekat kita? Sebab dalam ellipse ni ada 3 unknown. Kalau awak perasan, kita ada alpha unknown kita, B unknown kita, and C juga unknown kita. So kita boleh buat untuk soalan nombor 2 ni. At point 0, -3. Okay, kita boleh masukkan X kita 0 dan Y kita -3. Kita akan dapat 9 minus 3 C plus 9 equals to 0. Okay, ini satu equation. Okay, lepas tu kita boleh masukkan point yang seterusnya at 1, 0. Kita akan dapat A plus B
Ini 9 ke A? Ni A saya rasa. Sekejap At point 0, negative 3. Betul lah. 9, 9, 9, 9. 9. Bukan A. Ni 9. Okay, A, alpha. A dengan 9 ni saya selalu confuse. So, kalau A saya buat alpha plus B is equals to negative 9. Ini equation yang kedua. Dan equation yang ketiga at point 2, negative 3. Dia adalah 4A plus A plus 2B minus 3C plus 9 equals to 0. So, ini adalah 3 equation dengan 3 unknown yang kita nak cari tu. So, kita boleh buat simultaneous equation. Awak buatlah simultaneous equation. And then awak akan dapat value A equals to 9, B is equals to negative 18 dan C equals to 6. Untuk buat simultaneous equation ni, saya tak nak tunjuk sebab awak boleh buat sendiri. Tak dapat, tunjuk dekat saya simultaneous equation tu. Okay, sebab dia takkan jadi kalau awak tak try buat sendiri. Dia takkan jadi simultaneous equation ni kalau awak tak pernah nak try buat. Tengok sahaja. Oh, dapat cikgu buat. Saya buat memang dapat. Cuba tunjuk awak buat. Tengok dapat ke tak. Okay, dapat masukkan dalam 3 equation ni awak akan dapat satu markah. Dapatkan 3 jawapan ni pun awak akan dapat satu lagi markah. Okay, sekarang soalan tu minta equation of the ellipse in standard form. So, masukkan dalam equation of ellipse kita. Kita ada 9 x squared minus plus y squared minus 18x plus 6y plus 9 equals to 0. So, ini adalah equation of ellipse kita tapi yang dia dah expand. So, kita nak dalam standard form. So, nak tak nak mesti buat completing the square. Okay, soalan ini, soalan nombor 2 ni adalah soalan biasa. Dia tak ada trik dekat mana-mana. Cuma dia punya working ini agak panjang dan agak tedious. Apa maksud saya tedious? Dia renyah. Macam awak nak kena buat simultaneous equation untuk dapatkan 3 unknown. Dia sedikit renyah daripada awak buat simultaneous equation untuk dapatkan 2 unknown. Itu mudah. Tapi kalau nak dapatkan 3 unknown, dia sedikit renyah. Tapi adakah dia menggunakan trik-trik soalan Hodge ke apa? Tidak. Dia tidak menggunakan apa-apa trik soalan Hodge pun. Awak cuma perlu workout sahaja. Sama juga soalan seterusnya ni bila kita kena buat completing the square. Kalau sebelum ni awak selalu mengelak bila cikgu suruh buat latihan completing the square ataupun awak tiru kawan masa awak buat completing the square. So inilah masalah awak bila dalam exam. Tak boleh nak buat completing the square sebab sebelum ni memang tak pernah buat. Masa buat latihan pun duk elak-elak buat benda ni, kata tak nak belajar, tak nak try buat. So inilah masalahnya. Tapi kalau awak dah pernah buat, awak tahu bahawa bila kita nak buat completing the square, kita tak boleh ada 9 dekat depan x squared ni. So kita jadikan dia x squared minus 2x. Okay, kita sekalikan x dengan x, y dengan y lah. Plus y squared plus 6y plus 9 equals to 0. So, dalam ni baru kita boleh buat completing the square. Sana nak buat completing the square, x squared minus 2x plus negative 2 over 2 squared minus negative 2 over 2 squared. So, ini untuk x. Untuk y, dia adalah y squared plus 6y plus 6 over 2 squared minus 6 over 2 squared. Okay, plus 9 equals to 0. So, dalam x ni bila kita buat completing the square, kita dapat x minus 1 squared. Ingat yang 3 ni, tadi dia jadi ini. Minus 1 plus y. Ni yang 1, 2, 3 ni dia akan jadi y plus 3 squared minus 9 plus 9 equals to 0. So, dekat sini kita nampak kita dapat 9x minus 1 squared minus 9 plus y plus 3 squared. Negative 9 plus 9 is 0 equals to 0. So, we have 9x minus 1 squared
plus y plus 3 squared equals to 9. So equation of ellipse must be equals to 1. So we divide everything by 9. So we will get x minus 1 squared over 1 plus y plus 3 squared over 9 equals to 1. So dah dapat dalam standard form of ellipse equation sebab dia mudah sahaja. Okay, jalan kerja sahaja yang agak panjang untuk soalan nombor 2 ni. Tapi markah dia pun berbaloi lah. 8 markah kat sini. Okay, untuk yang tidak tahu sebenarnya, untuk dapatkan nilai A, B dengan C ni, awak juga boleh menggunakan kalkulator. Tapi dengan syarat awak dah masukkan lah nilai-nilai X dengan Y untuk setiap point ni. Dan dah come out dengan 3 equation ni. Once you have these 3 equation, you can use calculator to find these 3 unknown. Okay. Boleh Google ataupun boleh refer kat saya lepas ni. Tapi dengan syarat mesti dah ada ketiga-tiga equation untuk kita solvekan ini. Okay, jimat masa lah dekat situ. Jimat sangat banyak masa. Dan adakah dia diterima? Kalau jawapan tu betul, diterima. Tapi mungkinlah dia ada ikut pemeriksa. Mungkin masa tu pemeriksa yang okey dia ketua pemeriksa yang okey dia kata tak apa, kita terima jawapan kalkulator, ataupun kalau ada ketua pemeriksa yang kata mungkin kita kena penalize dia 1 ataupun 2 markah, tapi dia masih lagi dapat markah penuh, cuma mungkin kita penalize dia 1 ataupun 2 markah sebab tak ada working yang sempurna, macam tu. So boleh tak guna calculator? Jawapannya boleh untuk buat simultaneous equation. Kalau saya memang guna calculator saja sebab saya rasa mungkin awak tak sempat nak solvekan simultaneous equation tu dengan betul. Okey, seterusnya adalah soalan circle. Tadi dia tanya soalan ellipse, sekarang dia tanya soalan circle. Write the equation in standard form, hence state the center. Okay, so this one kita boleh guna completing the square ataupun awak nak guna kaedah compare pun boleh sebab dia tak mention dekat situ kena guna completing the square, tapi saya rasa saya suka guna completing the square. So this is the equation x squared plus y squared minus 4x plus 2y plus 3 equals to 0. So bila saya guna completing the square untuk x, saya akan dapat x minus 2 squared minus 2, 4, negative 4 over 2 is negative 2 squared minus 4. Okay, untuk y pula saya akan dapat y plus 1 squared minus 2 over 2 is 1 plus 3 equals to 0. So saya akan dapat x minus 2 squared plus y plus 1 squared equals to 3. 4 negative 5 tambah 3 negative 2 equals to 2. So this is my standard equation of the circle, very easy. Hence state the center and the radius. So center senang je lah, center dia kat sini 2 negative 1 2 negative 1 and the radius is square root 2. Okay, free je dapat 5 markah. Tak sampai seminit pun kita buat dapat 5 markah. And then next one dia tanya find the point of intersection between the tangent lines at 1, 0 and 3, 0. Saya kata dapat soalan circle tanya tangent apa semua ni, tolong buat gambar dia supaya awak nampak dekat mana tangent line dia tu. So this is the tangent line. Cari titik find the point of intersection between two tangent line at 1, 0 and 3, 0 of the circle. So kita ada dua tangent line, satu dekat 1, 0. 1, 0. Let's say dekat sini. And 3, 0. Let's say kat sini. So kita ada satu tangent line yang kena dekat 3, 0.
Dan kita ada satu tangent line yang kena dekat 10. So nak tak nak awak kena cari dulu equation of tangent dekat 10 dengan equation of tangent dekat 30. Center kita dah ada tadi, berapa center dia? 2, negatif 1. Ini adalah M normal. Apa ni? Oh, okay. Okay, awak akan dapat, masa dah nak habis, awak akan dapat M tangent dekat sini. M tangent. Sabar. M tangent at 10, awak akan dapat negatif 1. M tangent at 30, awak akan dapat negatif 1. Satu positif 1, satu negatif 1. 1 dengan negatif 1. Okay. So boleh cari equation of tangent dekat 10. Y minus y1 equals to mx minus x1. Okay, so akan dapat equation of tangent dia. Y equals to x minus 1. Ini equation of tangent untuk 30 ni, awak akan dapat y equals to negative x plus 3. So sebab dia nak points of intersection, buatlah simultaneous equation between those two. Awak akan dapat point of intersection dia to 1. Macam tu. So itu soalan nombor 3. Okay, saya rasa saya sambung lagi. Kita dah buat berapa soalan? 6 soalan. Kita sambung lagi 4 soalan ni. 4, 5, 6, 7 esok petang. Kita ada program score. So kita buat masa tu lah dalam program score hari Khamis esok. Okay, jumpa awak esok pukul berapa? 4 ke 4 suku? Pukul 4 suku macam tu. Pukul 4 lah, saya start pukul 4 esok live saya. Nanti saya bagi link dia. Thank you everyone. Have a good day and Assalamualaikum.